عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي كمان كمان أنا شيء توفيق ريني سيئة كمراجع سيريني سيئة كن بكون سي تارا مودا إنك سي بيس ميلان لنكو جانا لوبا لايك شير سبسكرايب تك تلوتي ya. Oke, sebelum itu saya nak pengen disini. Dah, baiklah, baiklah sini. Lambat. Yuk nih. Yuk. Hari ini saya akan mengajar adik saya cara untuk membuat sweet semula menggunakan jari. Jadi kita ada 10. Oke. Jadi kita ada 10 kan? Untuk satu jari, ini maknanya 1.9. Okey, kawan-kawan di rumah faham? Faham? Ini komen. Faham komen tak? Okey. Kalau 2.9, tak ni pula. Kalau 3.9, tak ni. Kalau 4.9? Tak ni. Ni buka ni kan? Lima tak. Tarik 9. Empat dan lima dan sembilan. Okey, atas itu. Okey, jawapan dia pula. Hari ini kita akan tulis jawapan dia pula. Jangan lupa like, beri pun tau. Okey, kalau tutup ni dia ada makna dia tau. Dah kira dah. Kalau jari ni, jari kalau tutup ni ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pandai. Tulis kat sini. Tulis kat 1.9 dekat tempat sana. Ini aku rapat kan dulu dah sini. Kita kosong. Ya, kosong sini lagi. Pandai. 1 kali 9. 1.9 9. Okay, kalau 2. Tapi ada nampak macam 9 kan. Okay. Kalau 2.9, kita tutup jari yang kedua. Okey, jadi berapa dah? Kalau depan ni kan, dia jari 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jangan lari. Ha, kawan-kawan dekat sana tu, kamu kawan-kawan ada di rumah ke tak? Kawan-kawan kena duduk rumah tau. Kat luar ni ada virus bahaya yang keluar. Sabar. Sorry. Alhamdulillah, satu. Satu lagi tak tulis. Okay. Sabar tak kira lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Terbaliklah. Dia dah dipanggil dah sudah. Okay, dah siap. Dan saya akan nyanyi.
Api udara 9. 9. 9. 18. 3 darat, 9, 27. 4 darat, 9, 36. 5 darat, 9. 45. 6 darat, 9. 54. 7 darat, 9. 63. 8 kali 9. 32. 9 kali 9. 81. 10 kali 9. 90. Kalau kawan-kawan perasan, kalau kita tambah semua ni, jawapan dia tetap semua. Kawan-kawan cari tak? Kalau tak cari, jom. Tengok. 1 tambah 8, jawapan dia 9. 2 tambah 7, berapa dah? Tambah eh? Haa. 9. Haa, 3 ditambah 6. Dah. 9. Okey, itu je. Saya nak beritahu, kalau kamu semua perasan, kalau 9, 1 tambah 8, jawapannya 9. Kalau 2 tambah 7 pun jawapannya 9. 3 tambah 6. Jangan lupa lah. Nanti pula masa untuk memberi kuis. Yeay! Okay. Okay, 5 darat 9. 4 darat 9. Pandai! Okay. Kalau 3 darat 9. 8 darat 9. 8 darat 9 jadi di. Okey, pandai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Atas 7. 2. Pandai. Udah ni lama pandai lah. Okey, lepas tu 1 darat 9. 1 darat 9 berapa? 2 darat 9. 8. 18. 18. Apa? Kalau.